Bagaimana dengan kontroversi mengenai hutan simpan di Bukit Ceraka oleh Dato' Sri? Kontroversi? Tunggu Rabu lah, esok saya tengah akan siap. Tak ada, tak ada apa. Dato' Sri, Dato' Sri Toyo mengatakan bahawa pentadbiran sekarang ni ada kuasa lah untuk membatalkan projek di sana. Ya, tapi saman yang disebabkan oleh agreement dia tu dah kena tengok cermin lah atas tuduhan tu. Setakatnya ada tindakan tak? Agreement terhadap banyak keputusan dia tu kerajaan negeri expose sampai 1 bilion. Disebabkan rampasan tanah yang dibuat 2008 dan sebagainya. Dia tak boleh nak pass the buck. Dia ingat dia pass the buck macam tu. Dia cakap don't pass the buck to the previous administration. But he has to responsible as a responsible menteri besar.